UMNO is the even bigger loser kerana jumlah kerusi daripada Bro, you zero, man. What are you talking about? I'm no biggest loser. You know, my blood is still UMNO. You could UMNO loser. DAP zero, bro. Assalamualaikum dan selamat datang ke episod 181 Keluar Sekejap bersama dengan saya KJ dan saya Kian Ming. Ya, hari ini kita ada guest host sebab Syaril berada di perantauan dan topik pada malam ini memang tak boleh tunggu. Memang panas dan memerlukan kupasan yang sangat-sangat mendalam dan perlu dibuat dengan kadar yang cepat sebab dia berkepentingan awam segera. Macam parlimen. What was it? Emergency motion. Ring motion. Yeah, so siapa speaker yang menentukan sama ada ni boleh dilaksanakan dengan cepat? Dulu zaman kita Pandika. Nanti akan bincang. Nanti akan bincang Pandika. Okay, so you guys are right. Hot off the press. The Sabah State Elections, pilihan raya negeri Sabah yang ke-17 yang telah berlangsung pada 29 hari bulan, hari Sabtu. Episod ini turun ataupun dimuat turun dan diterbitkan pada hari Isnin 1 hari bulan Disember, melibatkan 73 kerusi Dewan Undangan Negeri. Sebanyak, I think this must be a record, right? Kian Meng, 596 calon yang bertanding. Seramai 1.148 juta pengundi ataupun 64.35% telah keluar mengundi. Dan keputusan rasmi GRS 29, that is the gabungan lah GRS. Nanti kita akan kupaskan sebab bukan semua satu parti. The GRS sebagai gabungan 29, Warisan 25, BN 6, Bebas 5, UPKO 3, Star 2, PN Perikatan Nasional 1, KDM 1 dan Pakatan Harapan 1. Popular vote, Warisan memperolehi undi yang tertinggi dengan 288,703, JRS second dan BN pada tempat ketiga, Pakatan Harapan pada tempat yang keempat. So selepas keputusan itu diketahui pada jam 3 lebih kurang 3 pagi pada hari Sabtu, Datuk Seri Panglima Haji G. Magno telah pun angkat sumpah di what is known in Sabah as Bukit lah. Bukit is Sri Kinabalu, kediaman rasmi Tuan Yang di-Pertua Negeri Sabah, Tun Musa bin Aman. And beliau telah pun berjaya untuk mempersembahkan kepada Tun Musa bahawa beliau cukup jumlah 37 kerusi tanpa Barisan Nasional, iaitu GRS, UPKO, PH dan Bebas ya, kan? Ya, Bebas ada 5 calon. Bebas ada 5 calon. Okey. Saya hari ini Syaril memang tak ada, tetapi memang tepatlah pada masanya Kian Meng kembali ke Keluar Sekejap sebab antara kepakaran Kian Meng adalah untuk mengupas the numbers. So angka-angka dia lah. So let's go through the top line numbers, Kian Meng, ya. Dan mungkin kita selepas itu kita akan buat qualitative analysis. Ya, terima kasih KJ kerana beri peluang kepada saya untuk kembali sekali lagi ke sofa Keluar Sekejap. Episod yang terakhir yang saya attend Keluar Sekejap ni adalah 1 hari bulan Oktober 2024, di mana kita juga ada peluang untuk mengupas tentang PRN Sabah. Saya baru cek. Oh ya. Ya, so ada sedikit coincidence lah ya. Tetapi dari segi top line, mungkin saya nak beri beberapa angka dan juga peralihan kerusi yang saya rasa adalah sungguh menarik. Pertama ialah dari segi kadar keluar mengundi. Kadar pengeluar undi telah
turun sedikit 66.3% di tahun 2020 kepada 64.2% di tahun 2025 iaitu tahun ni. Tetapi apa yang kita mesti ambil kira ialah pada tahun ini we have an expanded electorate, maksudnya lebih ramai pengundi selepas pelaksanaan undi 18. Jadi saya rasa kadar mengundi 64.2% adalah satu kadar mengundi yang sihat. Pada masa yang sama, saya juga nak beri sedikit gambaran dari segi peralihan kerusi. Untuk saya rasa big winner lah, GRS. GRS yang bertanding sebagai PBBM pada PRN Sabah di tahun 2020, mereka hanya memenangi 11 kerusi. Ya, sekarang telah naik kepada 22 kerusi. 6 lagi dimenangi oleh PBS dan satu lagi GRS Direct. Jadi 22 tu PGRS lah. Ya, PGRS plus GRS Direct 23 kerusi. 23. Jadi dari 11 naik kepada 23 kerusi. Dari 6 adalah PBS. 6 adalah PBS. Ya, PBS menang 7 pada tahun 2020, jadi lebih kurang kekal 7 ke 6 kerusi. Jadi saya rasa sungguh menarik jikalau kita nampak, kita lihat, kita perhatikan di mana tempat ataupun parti yang GRS ambil undi daripada. Nombor 1 ialah UMNO. UMNO, GRS dapat 8 kerusi tambahan dari UMNO. Yang net gain ni lah. Bukan net gain. GRS punya net gain datang 8 dari UMNO. 8 daripada UMNO. Yep. 3 daripada Warisan. 3 daripada Bebas. Yang selepas 2020 mereka join GRS dan menang sekali lagi. Jadi 8 campur 3 adalah 14. Ya, tapi kalau 2 kerusi kepada Bebas, jadi net gain 12. Yang menarik ialah yang 2 yang kalah kepada Bebas, lepas tu mereka sokong. Itu memang internal politik lah. Ada lain macam Pandika dengan Cowboy lah. Kita boleh discuss later lah. Yeah. Jadi itu adalah flow untuk GRS, so dia ada big winner. Flow untuk Warisan ataupun peralihan kerusi untuk Warisan, saya rasa juga perlu dibangkitkan kerana nampaknya Warisan telah memenangi banyak kerusi. Okey, ya memang tak boleh nafikan mereka telah tambah kerusi mereka daripada 23 kepada 25. Ya, tetapi kebanyakan ini adalah kerusi yang dimenangi daripada PKR dan juga DAP. 6 kerusi DAP, 2 kerusi PKR telah dimenangi oleh Warisan. Jadi net tambahan tu adalah 8, tetapi pada masa yang sama 3 kerusi Warisan kalah kepada GRS, 1 kepada APCO, 1 kepada PN, 1 kepada PH iaitu melalap, nanti kita boleh bincang juga, 2 kepada Bebas. Dan mereka memenangi 2 kerusi daripada Warisan, jadi net gain adalah 2 saja. So did Warisan flip any GRS seats? No. Let's see. Tak ada kan? Tapi GRS did flip Warisan seats. GRS won 3 Warisan seats. That's the head-to-head lah. Yes, betul. Okay. Yeah. Alright. Interesting juga. Pada masa yang sama, saya rasa ada ramai orang memberi perhatian kepada DAP yang telah kalah kesemua 8 kerusi yang mereka bertanding. Nanti kita boleh bincang juga. Tetapi saya rasa UMNO is the even bigger loser kerana jumlah kerusi daripada bro, you 0 man. What are you talking about? UMNO biggest loser. You know, my blood is still UMNO. You could UMNO loser. DAP 0 bro. Dari 6 kerusi incumbent pergi ke kosong ya. Okay, so it's a big reduction. Tapi UMNO 14 kerusi turun kepada 6. BN. 5 UMNO 5 lah. UMNO 5, PBRS 1. Jadi sebenarnya I think DAP has done a favour to UMNO kerana DAP kalah semua kerusi. Itu ambil headline lah. Itu ambil headline. Kalau tidak UMNO headline. Okay. Ya. UMNO hilang 8 kepada GRS. Ya, betul. Yep. Dan UMNO hilang 2 kepada Warisan, including Usukan, which is a hardcore UMNO seat, Saleh Kerouak. Kan? Ya. Tu orang besar UMNO. Orang besar UMNO. Kalah juga. Dan UMNO hilang 1 kursi kepada PAS. Ya. Kita boleh bincang kemudian. Yes. Yeah, that's interesting. Okay. PBS maintain kan? Maintain. Ya, 6 kerusi, kalah 1 saja kepada APCO, iaitu kepada APCO MP Tuaran Madias Tangau. Ya, saya rasa calon yang kuat. Dan APCO naik dari 1 kerusi ke 3 kerusi, iaitu
N14 Tamparoli, Madya Setangau telah memenangi kerusi, dan juga N26 Moyok, Donald Peter Mojuntin, son of Peter Mojuntin, dan juga bekas ahli parlimen Penampang. Kian Ming, kalau kita ambil top line analisa tadi dan kita buat senarai winners and losers lah. So berdasarkan kepada apa yang Kian Ming sebutkan tadi, saya boleh rumuskan for me lah at least, macam Kian Ming kata, big winner of course GRS. Walaupun dia tak dapat cross the line sendiri, dan of course cannot do the knockout punch lah sebab dia terpaksa minta sokongan after the fact, but they still cross the line. Itu that's all that matters lah dalam politik. 3am. Whether it's 3am ke 4 pagi ke 5 pagi ke, janji Pergi ke Bukit angkat sumpah. Dah pergi Bukit angkat sumpah. Haji Ji dah pakai baju Melayu hitam sejak pukul 10 malam, but so big winner GRS. Big, and then net gain also GRS. Tapi saya nak kata big winner juga Warisan. Okay. Walaupun net gain hanya 2, tetapi dalam keadaan di mana onslaught ataupun serangan bertubi-tubi daripada semua sudut, sama ada PHBN ataupun GRS ataupun BN, tertumpu kepada Syafiee dengan Warisan, there's still a force. And the story will continue to be written oleh kerana saya rasa Warisan juga ada strategi untuk memenangi lebih kerusi parlimen pada PRU akan datang. Betul. Betul. Nanti kita boleh bincang juga. And then mungkin small winners UPKO sebab mereka keluar daripada coalition dekat peringkat pusat, but obviously menjadi big bag kingmaker. 3. Dan of course dia bebas ni bukanlah satu kumpulan, walaupun dengar ada black wave dan sebagainya, tetapi also winners. Yes, also winners in their own right. Individual winners. Dia punya leverage besar. Ya, betul. Dan sahabat saya, saudara Jamawi Jaafar pun memang big winner. Calon PH. Wakil tunggal. Wakil tunggal daripada PH. N42 Melalap. So these are the big winners. Let's talk about the losers. Of course, DAP, DAP and DN lah. DAP dengan DAP dan BN. Adakah Kian Ming juga sifatkan Perikatan Nasional sebagai loser? Oleh kerana ada beberapa tokoh seperti Ronald Kendi juga tidak memenangi kerusi. But what about PAS? PAS, saya rasa ini adalah satu perkara yang memang menarik, kerana adakah ini menunjuk bahawa pengaruh PAS boleh bertambah di Sabah? But I think it's a very localized candidate. Kerana Dr. Ali ni sebelum ni he was appointed wakil Don yang dilantik. Dan dia memang buat kerja dekat kawasan Karambunai tu. Dan juga saya rasa sangat aktif dalam kalangan NGO juga. Okay, the other losers at the individual level, ini soalan agak sensitif. Mungkin kita jangan pakai perkataan loser lah. Mungkin kita pakai perkataan berlapik sikit, antara yang menghadapi cabaran yang besar. PMX sekarang saya rasa oleh kerana PH ada satu cabaran yang besar, sama ada ni akan menular kepada Semenanjung Malaysia. Saya rasa kita perlu bincang. Adakah Kian Ming rasa bahawa PMX tidak meletakkan buffer yang sesuai untuk memastikan bahawa tempias kekalahan ini tidak datang kepada dia? Walaupun kita tahu di lapangan Saifuddin ada, Izzah ada sebagai pengarah pilihan raya, Amiruddin ada sebagai pengarah operasi, tetapi saya nampak optically he was very visible on the ground. Start and the end of it. Berbanding dengan Zahid, mungkin dia ada buffer sikit sebab banyak pergi kepada Bung kan. So saya nampak sebab PM betul-betul, I mean to be fair, sebab dia nak menang. Betul. So dan dia memang a campaigner. Dia nak tunjuk sokongan kepada calon tertentu. So of course tempias tu sedang dirasa lah. Dan saya rasa mungkin apabila kita bincang tentang isu Albert Tay ni, saya rasa isu nasional ni berkenaan dengan MACC dan sebagainya, saya rasa backlash itu memang adalah sesuatu yang ketara yang akan melibatkan PMX. Okay, jom kita bincang kenapa benda ni terjadi. Okay, kita ambil faktor-faktor daripada atas sampai ke bawah lah. Pertamanya, sejauh mana Kian Ming rasa ini adalah keputusan Sabah? Maknanya
keputusan yang Sahabat. keputusan yang mencerminkan kelebihan diberi kepada parti-parti Sabah sama ada JRS, UPCO ataupun warisan ketimbang berbanding dengan parti-parti Malaya, parti-parti contoh Barisan Nasional, PH, DAP, Keadilan dan sebagainya. Is it fair to say? Ya, saya rasa ada ramai penganalisa yang akan memberi naratif seperti ini bahawa ini adalah satu gelombang Sabah yang telah membanjiri Sabah dan hampir semua parti Melaya dan juga calon dari parti Melaya telah tewas. Tetapi pandangan saya adalah sedikit berbeza. Mungkin saya boleh kongsi tentang pandangan saya terhadap cabaran yang calon DAP dan juga parti DAP menghadapi dan mungkin KJ boleh bincang tentang cabaran yang parti UMNO dan juga calon UMNO menghadapi. Untuk saya, bagi DAP, saya buat satu caveat dulu kerana saya memang tak on the ground untuk kempen. Apa yang saya dengar dari kawan-kawan yang sedang kempen. Dan saya rasa mungkin ada beberapa sebab yang dinyatakan ataupun dibangkitkan oleh individu dan juga analisa tertentu. Satu ialah pengundi di kerusi DAP itu tidak puas hati kerana ada ramai pucuk pimpinan dari federal ataupun pusat yang keluar untuk pergi berkempen. Mereka mungkin ada beberapa yang lebih agresif dan orang Sabah tak suka. Contoh, mungkin ada orang yang pergi ke kempen yang kata tempat ni kotor ke. Bukan contoh kenyataan, contoh siapa? Okay, saya nak beri counter example. Okay. Counter example tu adalah saya rasa kerana saya perhatikan pergerakan menteri dan juga timbalan menteri tertentu dari DAP, mereka memang ada line up dari segi rancangan mereka untuk pergi ke Sabah seperti Anthony Loke pergi ke Tawau untuk mengumumkan upgrading airport. Hannah Yu juga ada pergi ke tempat di mana ada upgrading untuk tempat sukan. Steven Sim juga ada bincang tentang gig workers bill yang penting saya rasa untuk mereka di sektor gig work, grab driver dan sebagainya. Dan KPKT juga ada projek di Sabah ni di bawah Ngakoming. Dan ada juga inisiatif untuk membaiki digital connectivity dan juga smart city di KK ni di bawah Gobin. Dan saya rasa pengundi Sabah memang menghargai rancangan dan juga inisiatif seperti ini. Jadi saya rasa orang yang kata orang Sabah tak suka pemimpin DAP dari pusat untuk pergi ke sana untuk melancarkan itu, saya rasa itu tak betul. Tetapi saya rasa perkara seperti ini juga dibuat apabila Barisan Nasional ada berkuasa untuk melancarkan projek dan sebagainya. So that is the basic expectation dah. If you are federal minister, you have to go and help out Sabah in different ways. And that is the basic. Mungkin satu lagi ialah ada orang yang kata ada pemimpin DAP di Sabah yang selepas ambil kuasa tu sedikit angkuh, arrogant. Tapi bagi saya satu contoh yang baik ialah Ahli Parlimen untuk Kota Kinabalu, Saudara Chan Fong Hin, iaitu Timbalan Menteri untuk Plantation dan Commodity, dan juga calon untuk N22 Tanjung Aru. He's still very accessible, still very friendly. Somebody that I think ramai orang akan kata dia adalah seorang yang memang baik dan juga tidak angkuh. So saya tak tahulah sama ada pemimpin lain yang ada jawatan di kerajaan di Sabah tu angkuh atau tidak, tetapi untuk Chan Fong Hin saya rasa dia memang okey. Jadi saya rasa ini juga mungkin tidak sesuatu yang bukan sesuatu yang penting yang melibatkan semua calon DAP. Apa yang lebih penting dari segi isu ialah dua. Satu ialah saya rasa challenge of a young leadership at the state level. Kerana mungkin kawan-kawan pun tak tahu, state chairman ataupun pengerusi DAP adalah Ginger Poon, iaitu Exco sebelum ni. Dan beliau adalah 36 tahun saja. Usia dia 36 tahun saja. Dia adalah datuk DAP yang termuda dalam sejarah DAP. Ya. Dan Ahli Parlimen Sandakan, MP Sandakan Vivian Wong yang telah mengambil alih kerusi itu dari bapa dia yang juga calon di Elopura. Juga usia dia 36 tahun. Chan Long Wei, calon untuk Luyang DAP, 25 tahun. Tan Su Ching, calon untuk Tanjung Papat di Sandakan, 29 tahun. Jadi saya rasa ini bukan, pandangan saya bukan untuk kata DAP tak
tak sepatutnya meletak calon muda. Tetapi saya rasa mesti balance. Calon yang ada pengalaman, calon yang muda dan juga leadership di negeri Sabah yang saya rasa lebih perlu balance sikit. Kian Meng, to give credit also, ini angka daripada Kian Meng sendiri. Kian Meng telah buat satu kiraan estimate swing against DAP di 6 kerusi yang disandang oleh DAP sebelum ini. Dan Kian Meng kata pada tahun 2020 sokongan purata pengundi di kawasan 6 kawasan yang DAP sandang sebelum ini adalah dalam 78%, almost 80% lah. Yes. These are Chinese majority seats lah, which roughly tracks with what yang kita bincang sebelum ini. Tetapi apa yang Kian Meng telah pun kira berdasarkan kepada angka yang Kian Meng dapat semalam dan hari ini, I know you've been working very hard, is that 78% support has gone down to 27%. 27% in mostly Chinese majority. Mostly, so that's a 51% swing. Yeah. Satu hayunan 51% daripada sokong DAP kepada sokong Kebajikan Warisan lah. Macam ni lah Kian Meng, saya cuba bagi pandangan saya. Bila ada swing sebesar itu, kita kena fikir dan kita kena entertain bahawa it is beyond localized concerns lah. This is a bigger issue for DAP. Betul. Dan dia bukan hanya berkisar soal, dan saya accept, saya terima Kian Meng punya point, you know much better than me dari segi kepimpinan lokal, dari segi some of them may be inexperienced, etc. Tetapi bila swing tu besar sangat, it is a reflection of the Chinese community towards DAP. Sama ada benda tu boleh translate kepada Semenanjung, we don't know yet. To be fair, we don't know yet. Sebab pilihan raya umum jauh lagi dan sometimes it doesn't translate from one state to another. But itulah mood music sekarang. Dan saya punya hypothesis adalah kerana this is really sejak 3 tahun DAP telah kompromi banyak perkara. Dan satu, kompromi banyak perkara. Dua, kompromi itu dibandingkan dengan pendirian yang sangat tegas dan sangat murni dan suci yang diambil oleh DAP sebelum ini. One thing is of course compromising, but secondly is when you start off from a very morally superior place, moral high ground, the fall is very hard. Yeah. And long. Dan ketiga adalah apa yang Kian Meng said sendiri. With power comes complacency and arrogance. Yeah. Then this is not just for DAP, it happens to all of us. Betul. It happened to all of us. Dan kita tak nak go deep because I think later kita akan reflect. Tetapi just untuk yang benda ni, Kian Meng, apa yang Kian Meng rasa sedang berlaku, one, dalam pemikiran Anthony Loke sebagai pemimpin DAP, and secondly, kind of discussions that it's taking place at the highest levels of DAP. Ya, saya rasa daripada pembincangan saya dengan beberapa kawan di DAP, mood mungkin 2 hari sebelum pilihan raya negeri ni adalah okey, mungkin ada cabaran tetapi mungkin boleh kekal 4 atau 5 kerusi daripada 6. Terutamanya di Kota Kinabalu. Tetapi apabila isu Albert Tay itu berlaku, untuk pengetahuan penonton KS yang mungkin tak sedar, dan tapi saya rasa kebanyakan mereka dah sedar, ada satu raid MECC di rumah Albert Tay dengan assault rifle, tactical gear semua. Dan sebelum tu Albert Tay telah memberi satu expose yang besar yang melibatkan setiausaha politik PMX Datuk Syamsul Iskandar dengan pelbagai WhatsApp message yang telah dibangkitkan dan telah disiarkan. Dan jikalau perkara yang sama berlaku apabila DAP menjadi pembangkang,
Dan perkara ini berlaku di Barisan Nasional apabila apa yang akan berlaku? Orang rasa ada I can imagine video yang keluar dengan Imagine kalau perkara tu berlaku sebelum pilihan raya, sebelum polling day. Ceramah itu saya rasa memang akan ceramah media. menarik. Ya. Jadi bagi saya kami akan lompat dari stage body surf. no, that's my style. That's not my style. Saya pun takut lah nanti body surf tu jatuh. Okay. Apabila perkara ini berlaku, dan ramai pengundi, terutamanya saya rasa mereka yang mungkin nak balik ke KK untuk mengundi, pandangan mereka ataupun anggapan mereka ialah DAP yang sebelum ni, yang ada di pembangkang ataupun ada certain moral standing ataupun dia punya kedudukan dari segi isu seperti ni, mereka memang akan mengeluarkan kenyataan. Tetapi oleh kerana ni last minute dan tak tahu apa yang nak cakap tu, okay, Dato' Syamsul juga telah meletak jawatan sekarang, telah diberi remand dan sebagainya. So DAP leaders couldn't say anything the day before. Ya, saya faham kan, Meng, saya faham. Tetapi nak kata kekalahan dan swing 51% ni semata-mata pasal Albert Tay. Saya rasa itu adalah gambaran, itu adalah satu reflection kepada apa yang KJ sebut tadi. Okay, fair. Yes, because of all these things that have been happening, that people say DAP didn't do this, didn't do that. And bagi saya rasa ini adalah satu amaran yang baik kepada DAP dan juga kepada Pakatan Harapan. Satu perkara saya nak sebut sebelum kita close perbincangan berkenaan dengan DAP ni. Mungkin ada parti-parti di Semenanjung yang sedang melihat apa yang telah terjadi kepada DAP di Sabah. Dan rasa MCA tetapi this is my view, pandangan saya, apa yang berlaku kepada DAP Telur di Sabah hanya boleh berlaku sekiranya ada pilihan lain yang viable, alternatif yang viable. This is the lesson. Yes. You know, kalau tak ada, saya rasa mungkin dia orang tak akan keluar lah. That's the worst. So MCA dengan gerakan, or anybody else for that matter in Semenanjung, yang rasa dia boleh ambil sokongan pengundi Cina, kena betul-betul tanya diri mereka, adakah mereka alternatif yang viable macam Warisan. So I throw the question back to you, KJ. Kerana ada beberapa episod sebelum ni yang saya keluar sekejap. KJ, anggapan KJ ialah pengundi bukan Melayu adalah pengundi Tegar DAP. Pengundi Chinese. Pengundi bukan Melayu, sorry. No, it's bukan Melayu. Not just bukan Melayu, pengundi Cina. Okay, pengundi Cina adalah pengundi Tegar DAP yang tidak akan beralih. Right? That's one thing. Sekarang Sabah dah tunjuk mungkin ada space sana. Okay? Number two, in response to what you said just now, adakah kemungkinan the emergence of a possible third force in Peninsula Malaysia? Balik kepada so okay, we don't need to go into that. Maybe just tapi just nak jawab soalan pertama tu, sebab saya memang ingat saya punya pendirian. Saya kekal dengan pendirian saya, Kian Meng, bahawa pengundi Cina di Semenanjung memang kekal dan tegar dan taksub pada DAP. Come hell or high water. Or they may just not come out to vote. At worst lah. Okay, we'll see what happens. Okay, kita take a break dan kita akan kembali dengan seorang tetamu daripada Sabah selepas itu. Selamat kembali ke episod 181 Keluar Sekejap bersama dengan Dr. Kian Meng dan juga saya KJ. Episod ini khas berkenaan dengan keputusan pilihan raya negeri ke-17 Sabah. Kian Meng dan saya rasa tidak lengkap kalau perbincangan pada hari ini hanya melibatkan dua orang daripada Semenanjung. Nanti orang akan kata, bincang Sabah tapi tak jemput orang Sabah. Tetapi semua rakan-rakan kita daripada dunia politik Sabah not available. Mungkin kerana sama ada mereka masih lagi tengah raikan kemenangan mereka, ataupun mereka sedang bincang ataupun mereka sedang membawa diri kerana tak berjaya. Jadi kita jemput seorang authority tinggi lah, politik Malaysia, terutamanya politik Sabah, wartawan dan kolumnis politik Malaysia yang bersama dengan The Star, kini sebagai senior news editor Star Media Group,
iaitu tidak lain tidak bukan saudara Philip Golingai. Philip, how are you? Okay, very good. And thanks for inviting orang Sabah. Bagus juga orang Melaya ni. Bagi chance sama kami. Philip, you are the top of my list. Philip, you are the top of my list because you're a fellow botak brother. Bersama. So, bagi suara untuk Sabah, boleh bah kan? Ya, boleh bah. Okey, Philip, dah dengar sedikit sebanyak ulasan Kian Ming dengan saya, ulasan orang Melaya macam Philip kata tadi. Apa pandangan Philip tentang rumusan yang kita beri? Of course, kita belum lagi mengupas isu UMNO, Barisan Nasional, isu Bukit dan sebagainya. Tetapi sebagai permulaan, how do we do? Okay, very good. As I bagi B+ lah for orang Malaya yang usually they don't know anything about Sabah politics. That's why they lost, I think, almost. They only won what? National Party hanya menang 10 kursi lebih-lebih kan? Lebih kurang lah. So far not bad. Tapi yang what you all did mention is one reason maybe yang kenapa warisan ni menang besar di kawasan China, mungkin kerana orang China dia fikir ataupun dia percaya propaganda dari ataupun naratif dari warisan dan Syafiq yang dia akan membentuk kerajaan. So semangat tu dia nak kerajaan Sabah yang macam Ori. So most of the Chinese dia bagi chance. Kita tengok semua kerusi tu semua kerusi urban. Tapi yang the thing is yang Chinese di urban area tu dia hanya dengar yang bubble tu di kawasan bandar. Tapi bila like for me, when I listen to the bubble outside, most warisan was going to lose 3 Kadazan seats, that is Moyog, Limbahau and Malala, which they used to win. And then those seats that they used to win, like KJ used the word flip, they got flipped in Muslim seats. So that's one factor that the Chinese who people say were very clever in terms of voting for warisan, they did factor in that one. Tapi Philip, macam mana warisan boleh jual naratif yang dia boleh bentukkan kerajaan? Sebab satu Sabah tahu bahawa the only way yang Syafi'i boleh bentuk kerajaan adalah dalam keadaan warisan boleh dengan warisan saja mendapat 37 kerusi. Sebab mungkin pendengar dan penonton di Semenanjung tak berapa tahulah tentang perkara ni, tetapi Bukit ni Istana Kinabalu, Tun Musa Aman, of course he will never have sworn in Syafi'i dalam keadaan hung assembly. So the only way Syafi'i akan dapat menjadi ketua menteri dan menubuhkan kerajaan adalah sekiranya warisan menang 37. And perkara ataupun keadaan tersebut sangat-sangat unlikely. Most Sabahan knew that he cannot get 37. Okay. But the Sabahans who voted for warisan, they believe in this narrative. The narrative ni simplistic. I think Ong Kian Ming, when you listen to it, you know. Their narrative is, we won 29 seats in the last election. You tambah another 9, tambah another 8. We got 37 plus. Technically, we are going to win 40. Dan kita akan tubuhkan kerajaan tu. So, dia punya narrative tu, dia percaya. So, yeah. So Philip, you think that the urban voters in KK, in Sandakan, to a lesser extent Tawau, mereka percayai naratif yang diberi oleh Shafie Apral? Ataupun ada isu yang lain seperti apa yang saya kata tadi tentang isu Albert Day dan sebagainya? Which is more important in the whole scheme of things? Okay, I think the narrative tu penting. And actually when you look at it also, many friends from KL, banyak yang panggil, warisan sudah menang. So it's actually the echo coming from the state capital, which is Kota Kinabalu. But why, you're talking about why DAP lost kan? Kenapa? Yeah. Di kawasan bandar. You giving me 2 days to explain ke ataupun just 2 minutes? Singkat. Yeah. Okay, number one is that one. Then the other one also is, when you look at it, I use the word arrogant. Tadi ada pakai arrogant kan? So Kian Ming, maybe I just explain a bit how arrogance was shown. For example, Anthony Locke, he won Benedict for leaving the cabinet and etc.
But for Sabahan, Iwan Benedict represent 40%, the demand for 40%. So Anthony Locke, by whacking Iwan, the president of APO, he was actually attacking Sabahans. So that is the level of arrogance. Okay, just for fun, I know you give me a few minutes. Then I thought also the billboards of DAP was very expensive. It's unlike yang dulu-dulu yang simple je and everything. So voters pun fikir, yang billboard ni siapa yang akan bayar selepas menang. Okay, and then another reason is yang internal fight tu. For example, you tengok dekat Sandakan, Frankie pun dia kena sideline. Bila dia sideline, then dia contest, dia ambil votes. Dia keluar parti DAP dan join Warisan. Yeah. Dia join parti KDM. He got the second highest dekat Tanjung Papat. DAP. Oh yeah, Tanjung Papat. Yeah, betul. Yeah, KDM. Yeah. And then maybe the last two the other one also, there is an element of KL versus Sabah. And it's not that they don't love KL, but they love Sabah more. So they vote for Parti Warisan. Last is, DAP ni is not seen as fighting for Sabah rights. Philip, saya nak beralih kepada GRS. Of course, GRS dapat sokongan daripada UPKO, dapat sokongan daripada Bebas, kemudian dapat sokongan daripada STAR, dapat sokongan daripada BN untuk sekarang ini menubuhkan kerajaan. Adakah Philip menjangkakan GRS akan dapat 29? Itu yang pertama. Dan adakah Philip sebelum keputusan pilihan raya menjangkakan bahawa tadi Kian Meng ada sentuh sikit tentang skandal Albert Tay, tetapi nampak macam Albert Tay punya isu ni tak ada kesan kepada JRS, sedangkan ramai je yang pemimpin JRS yang dikaitkan dengan Albert Tay. Okay, that question senang je. For example is corruption is an urban issue. In rural area, this is how they see corruption. Sama juga itu YB itu pun sama juga, yang satu YB pun sama juga. So for them they see most people as corrupt. And then the corrupt one are the one that are Santa Claus. Okay? So it's an urban issue. So definitely, whether GRS is contesting in technically semi-urban or rural areas. So that is not a big issue for them. The big issue is bread and butter, which is important for them. So yang terkena tempias with Albert Tay, his tetap lawan thing, is in the urban seat, which is coincidentally GRS did not contest in macam lebih kurang any of the urban seats. I suppose the most urban would be where I went lah, which is Tanjung Kramat. Shah Hilmi punya kerusi dulu. Sekarang ni Shah Alfi, adik dia bertanding dekat Petatan. It's relatively urban lah. That's but anyway, JRS still won there. Yeah. Yes. Yeah. So Philip, saya nak tanya, adakah kenapa percubaan BN dan Warisan untuk membentuk kerajaan di Sabah tu gagal? Did they try to form a government, and if so, why did they fail? Okay, answer first. First of all, it's actually simple maths. Once you know the maths, you will know who will form the government. So I think around 10 o'clock, unofficial results, I think JRS knew already. They got 29, Bebas 5, and then they know that these Bebas are actually GRS Bebas. Although Bebas who fight GRS, for example, went against Mandikar. And then UPKO, they knew that they got a poll-free and PH1. Once you have that number, it's technically 38. And then that's why CM pakai baju Melayu and then and then it's not that they swore in like 2M, 3M. The reason is because EC only officially announced the result around 11. So you cannot be sworn in with an official result. So they tunggu around 1:30, then they announce official. Then they know 37. And the Istana will not open the gate without official results. So once the official result was in, then sworn in. And like usual Sabah thing. Okay, now to answer your question. Answer your question whether Warisan and BN had a deal. Technically, no. Not technically, definitely no. Because when they count, it is Warisan 25, BN 6, just say for fun they put STAR 2, and Parti KDM 1. But then
they will need Akko 3, which is very unlikely. Akko had a very bad experience when Shafiq was CM. And then the 5 bebas, they were rumor they got 3 bebas. So they said they got 37, at least 37. But I think by then they knew. That's number one. Number two, I think Bung had received that call and he was told by Zahid, we are going to support the GRS government. So on that night, last night, Last night, there was no deal. Technically, they were quiet and we will know actually whether there was deal. They can't make the deal. They didn't have the numbers. Philip, saya nak beralih kepada dua lagi parti yang perlu kita bincang. Tadi Philip dah sebut tentang GRS, tentang warisan, tentang DAP. Saya nak sentuh tentang BN dengan PH lah. Tadi Philip dengar saya dan Kian Ming istilahkan mereka sebagai antara loser ataupun not loser, antara yang menghadapi cabaran yang paling besar, ya, sebab kalau bahasa Inggeris ni dia tak manis. Tak senonoh. Tak senonoh. So what went wrong with BN and PH? Adakah ia semata-mata sentimen menolak Parti Malaya ataupun adakah ia sesuatu yang lebih berkait dengan individu ataupun calon? Okay, I talk about BN. When I talk about BN, I usually talk about UMNO. PBRS did very well. They won 1 seat. First time they got a seat after a long time. It's actually UMNO. Yeah, Ataturk, he was really expected actually because he was a very he flipped the seat, right? Yeah, Suk. He flipped Suk. Yeah. He's also the MP for Pensiangan. Yeah, he expected actually. Okay, the UMNO Mia story ni, because when you look at the Mia result in 2020 election, dia menang around 14. Tapi yang 14 tu is actually is in the same pack as with Bersatu that time. So there was no Bersatu there to split their vote. Although there were Bersatu independents who won against UMNO candidate, but most of the 14 seat, they won unopposed. It was technically a straight fight between UMNO dengan Warisan. But when you look like, just say for example, Usukan, Datuk Saleh's number and his PGRS. Okay, after Bersatu became PGRS in Sabah. Correct. PGRS numbers were roughly the same, so it was split. So in many of these seats, UMNO's votes were split. If they had a deal, if they had a pact with GRS, which is also PGRS, UMNO most probably will have won their 14 seats, but it was split. So that's one. And number two also, in terms of Sabah leadership, in 2020, I think KJ might remember this, it was like one man, Radu tetap Radu, it was Bung. Bung was a force. But this time, maybe because he was hospitalized, and then maybe not what, but he was not a main factor in this election. So UMNO punya momentum also is not there. But I think main thing is UMNO is no longer strong. PGRS, which used to be Bersatu, is now stronger. Saya setuju sebab saya pergi kawasan Bonggawan untuk membantu Muhammad Alamin di sana, ahli Parlimen Kimanis, juga sahabat saya sejak zaman pemuda, dan Timbalan Menteri Luar. Came close, tetapi bila kita tengok kepada keputusan, dia split dengan Anifah, sebab Tanzia Anifah bertanding untuk GRS, Muhammad tanding untuk BN, tapi Warisan menang. Kalau campur undi Muhammad dan Anifah, of course that is bigger than Warisan lah. So ini tactical mistake ataupun disebabkan ego yang tinggi. Dua-dua tak nak give and take, dan akhirnya soalan dia sekarang kepada UMNO, adakah UMNO berani untuk membuat perubahan di peringkat kepimpinan? It's okay if Philip and Kian Ming don't want to comment on this, but my view lah, adakah UMNO berani untuk buat perubahan kepimpinan yang lebih memahami dinamika politik Sabah sekarang ini dan yang lebih rela untuk membuat give and take bersama dengan GRS? Sebab kalau dia berterusan macam ini, bertembung dengan GRS, you're going after the same vote share, you're going after the same people. Dan kita tahu bahawa Bung memang keras. Memang dia tidak mahu ada apa-apa
perjanjian dengan GRS for whatever reason. Tetapi sekarang ini Presiden UMNO, that is Datuk Seri Zahid, kena tanya diri dia sendiri sama ada sudah tiba masa untuk membuat perubahan kepada kepimpinan BN Sabah. Tetapi Bung being Bung will say that aku menang. Yang lain semua sama ada kalah ataupun tidak bertanding. Yang senior-senior lah. Saleh kalah, Rahman tak bertanding, Muhammad Alamin kalah. So that is Bung punya point. But of course the easy answer to Bung is that you are maybe popular di kawasan you, tapi majority tu nipis. Satu majority nipis, satu lagi if you are honest to yourself, you are not, Sabahans don't want you lah. It's as simple as that to Bung. Tetapi keputusan itu hanya boleh dibuat oleh Zahid. Dan Zahid kena betul-betul baca untuk parlimen akan datang sama ada dia buat strategi yang sama dan mengulangi kesilapan yang sama. Because if we go with this permutation, BN may not end up with just 1 or 2 parliament seats. Yeah, at most in at most in the PRU, and that's going to disadvantage UMNO dan BN at the macro scale. Ya, Philip, saya nak tambah juga soalan yang lebih kurang sama. Untuk GRS, will they accept a deal with BN now that they feel that they have the upper hand, that they are stronger than BN and UMNO in Sabah? Will they say, okay, time to go for the kill? Waktu PRU, saya akan cuba untuk ambil kesemua kerusi yang saya boleh daripada UMNO di peringkat parlimen. And then after that, basically go after UMNO seats even at the state level, because many of them are quite marginal seats. Okay, I don't have the inside story. I think Zahid has offered to help assist the Sabah government, meaning code word that put me in the cabinet. So I'm not sure about the decision by Hajiji whether to allow them in. But if they ask for my advice, they should go for the kill. Oh, wow! Wow, ni memang orang Sabah. Ya, ini memang orang Sabah. Ya, ini soalan menarik, Philip. Sama ada UMNO dan Barisan Nasional masih lagi ada masa depan dekat Sabah. Fundamentally, it boils down to that question lah. Kalau GRS betul-betul rasa they smell blood, they want to go after it, then game over lah. Tetapi kalau ada sekelumit rasa dalam hati pemimpin GRS yang datang daripada UMNO juga bahawa ada peranan untuk UMNO, then mungkin satu peranan dapat diberi, peranan yang kecil lah dapat diberi kepada UMNO di kawasan-kawasan tertentu. Kerana mereka nak satu jambatan kepada pusat. Yeah. Of course, jambatan. Sebab DC Kan Meng, GRS kena ingat bahawa di peringkat pusat apa-apa boleh berlaku. Sekarang ni of course PH. Tetapi dalam keadaan BN pula tiba-tiba dan you went for the kill and killed us all in Sabah, we're going to remember that. I mean they are going to remember that. Okay. So maybe Hajiji akan fikir 2-3 kali sebelum dia betul-betul pancung habis Barisan Nasional. Sebab Barisan Nasional satu ketika nanti mungkin akan timbul balik di peringkat pusat. And then they will remember, as I said. Sorry. Is Hajiji the type of leader who akan pancung, akan go for the kill? I'm not quite sure whether he's got that kind of character. Okay, I think PM call him, what is it? A master, silat master. So I think you won't know this move. Because the thing about Hajiji is, when you look at it, actually most people thought that he has lost this election, isn't it? He may have reception, he's not going to become PM, kan? But Hajiji ni is like a payau. Payau in Sabah is a deer. Dia makin menunduk, dia makin menunduk. So I think he did tanduk. And then that 5, yang 5 bebas tu is also one of the tandukan. Dia punya orang lah. Itu pandangan yang sangat-sangat menarik, Philip. Sebab daripada ramai tokoh politik yang saya kenal dan saya pernah kerja bersama dengan mereka, I have to say, Hajiji has the best poker face, man. You don't know what he's thinking. Sometimes, kadang-kadang I fikir juga, dia ni, he's a nice guy. Dia ni very slow, not saying much, Maybe doesn't have a view about anything, but he clearly does. Not like Shafi. I think show cards a bit more. Shafi, of course. Saya rasa Bung radu tak radu. I mean,
Can I just say something? That's the most trash slogan I've ever heard in an election, all right? What is that? I mean, okay. Philip, PH. Apa masa depan PhD? So, for context, Philip, I went to Sindumin dan saya juga pergi ke Melalap, dua-dua ni anak buah saya. Hafiz came very close, 300 votes. He won the first count, recount dia kalah. I was told Kedayan punya factor, maybe, because dia Brunei, dia bukan Kedayan, and some of that PDM went against him. I went for Jamawi. Thankfully, sebab banyak penjuru, he made it. Kita risau sebab Peter's daughter, anak Peter Anthony, bertanding lawan dia. Tetapi Jamawi ni, he's very slow and steady guy, but gets the job done in the end. So I was very happy. Tetapi apa message kepada PH di mana the only seat, kerusi tunggal yang dimenang oleh PH adalah calon yang diorang sebut sebagai calon pinjaman, naturalisasi. Pemain naturalisasi daripada UMNO JRS dan sekarang ni kepada PH. Oh yeah, I was about to say that actually. So bila you tengok kan kerusi macam Sindumin, it is import, and then Jamawi, and then almost many of their seats are import actually, to lead, etc., etc. So, yang the locals, just say the Sabahat, no, the original PKR leaders in Sabah, they feel slighted and sidelined. And then knowing that, they lost in their traditional seat, which was quite expected, that is Api-Api and Inanam. Yeah, so I think it's quite devastating for them because Pusat love outsider more than homegrown player lah. So it's not that easy for them to win actually. So Philip, soalan saya ialah berkenaan dengan PRU yang akan datang 2026 ke 2027. Do you think that PH and BN or UMNO will be able to keep their seats? So for example, untuk DAP, Sandakan dan KK, untuk PKR, kalau tak silap, Sepangga, dan untuk BN, Putatan, Kimanis, Beaufort, Libaran, Kinabatangan dan juga Kalabakan. Okay, we just go through the APC lah, lagi senang kan. When you look at the result of the G15, and then you try to use it, people like to analyze it, and then they use that result in G15, they said menang in Sandakan kan, because of the G15 year result, same in Kota Kinabalu. So now I think the lesson learned is, we cannot use this Sabah 2025 year result and predict what will happen in G16. Because, yeah, Parliament, so you see, just say, Warisan will have a tough time actually. They will have 25 YBs who might have limited resources, and the voters are demanding actually. I think like now in Luyang, they're asking already, where is the Warisan punya service center, etc., etc. So just say in the last, just in the 1 year, advice for DAP. Just say in Sandakan, Ilopora dengan Tanjung Papat tu, they cannot actually, it's actually, if you look at one of the Warisan punya top guy, he kept quiet actually during flood and everything. You just can't afford it. So if Warisan can't service these people in 1 year, they might go back to DAP. Plus, don't forget the fight in G16 might be, do you want this government or do you want that government? Ya, menang di Karambunai itu. Okay. Perikatan Nasional led government, yeah. Philip, since sebab Philip sebut tentang Karambunai, adakah itu penerimaan orang Sabah terhadap Parti Islam Se-Malaysia PAS, ataupun adakah itu disebabkan Dr. Ali the calon himself? Okay, number one, yang apa tu bendera hijau dengan putih itu, the bulan. Yeah, bulan. It was not on the ballot paper. It is actually Perikatan Nasional. Number one. Number two, the calon is on the ground and then approachable. Then the other third reason I think is the other calon was worse off than him. Plus they were splitting each other. So I don't really think it's a PAS victory. Yes, he is from PAS, but I don't think it's a PAS victory. Yeah, tetapi bottom line is PAS dah bertapak di Sabah lah. And now, if they use it smartly, they can expand dia punya pengaruh di Sabah. Yeah. It's not surprising actually. It's not surprising. Sooner or later, this will happen, and it happened in
2025. Philip, apa sebab kita belum lagi bincang tentang pengundi based on communities? Apa the mood and the pilihan KDM this time around, Kadazan community this time? Okay, when you look at Dr. Jeffrey, the fact that they left and became solo, they thought that they will win 25 of the just say KDM seat. Tapi it didn't happen. He only won 2. So it was rather simplistic to think that when we leave and go solo, the KDM community will follow you. This is like party star lah. Party star. Yeah. Star. Yeah. Yeah. So they went from 6 seats to 2 seats. Yes. And then it's there's many reasons actually. First, maybe haphazard campaigning, and then bad decision in terms of candidate, and then the funding factors. So you cannot see it like a sentiment actually. Memang there is the anti, and then knowing that their rivals are also good Sabahan KDM parties. Like UPCO, for example. Yes, and then the other one I think you mentioned candidate is very important. If you're a good candidate, you service people. Like for example, Kemabong against Norita, Rubin Balang will win. Rubin Balang. So Norita is very strong in the community with the churches and everything, but Rubin is it's a Santa Claus. But Norita did quite well. Even though she wasn't very well funded, she still managed to get about 4,000 over votes. Lebih kurang 25% daripada jumlah undi. I think it's a good showing. Yeah. Agree? Yes, agree. Yeah. Philip, nak tanya sikit tentang peralihan generasi. Ada banyak nama-nama yang jadi calon yang boleh dikatakan daripada generasi-generasi sebelum inilah. Of course, the poster boy of the old generation was Tan Sri Pandika Amin Mulia. Adakah kekalahan beliau satu signal for the older generation to be a bit more self-aware bila dia nak offer diri dia sebagai calon yang boleh menang? Sama juga Tan Sri Anifah Aman di Bonggawan. Dan mungkin juga Saleh maybe Saleh. Saleh slightly younger, but yeah, he's been around for ages. Okay, for me, no, because we take macam just say Dr. Jeffrey. I think Dr. Jeffrey is one of the oldest there. I think getting closer to 70 or 80. So I think it's not the dinosaur factor. I think more on personality. For example, Pandikar is the way he, for example ni, he said, yang sokong dari seberang tu adalah pengkhianat. And then he remained with the pengkhianat, which subjective. And then I think like Tan Sri Anifah also maybe is actually a really good leader, but maybe he was spending less time on the ground. And then maybe for Dato' Saleh is he just got split with the PGRS vote, and Munira, the word we use is sisip. Sisip is she went through. Slip through. Yeah, slip through. So it's not really sometimes the age. But you look at credit as I think credit has got to be given to Munira. She's also juga adalah MP ahli parlimen untuk Kota Belud. I think she works very hard on the ground, quite well and quite she's a giant killer now. I mean, she's taken Rahman's scalp. She's taken Saleh's scalp. Yeah, that's impressive. Yeah. So yeah, I hope she gets a position in the state. Yeah. Philip, since she won't get. Because she's with Warisan. She's Warisan. Oh, sorry. Yeah, sorry. Yeah. Philip, since kita dah cakap tentang state cabinet ni, apa yang perlu kita tahu tentang pembentukan cabinet? What are we looking out for in terms of dividing the spoils of war? Okay, it's very interesting. Actually, if your group is smaller, you can get a bigger kan? So it's very interesting to know whether BN will be in. If BN is in, then you lose one minister post. So that's a big question, whether there is really a push there from federal level to get Hajiji to agree to BN to in coming in. But it means... What are your thoughts? Lebih daripada 50% peluang untuk BN masuk dan dapat kerusi, dapat jawatan di Kerajaan Sabah?
we leave it at that. 50-50. Okay. Yeah. Ada apa-apa pandangan berkaitan dengan jumlah timbalan ketua menteri yang akan dilantik untuk memberi keseimbangan, balance kepada the equation? Okay. The CM is a Mr. Nice Guy, and it's very difficult for him to say no. So it's very likely that dia akan simpan yang 3 DCM. And this time, very interesting. First, in the Sabah government, there's only one Chinese, and he's Ben Chong. Ben Chong is an interesting character. I don't know whether he'll be DCM, but just say they will have 3 DCM, kan? What? Maybe Masidi might become also DCM just to allow that transition in the next 2 or 3 years. Then Dato' Joaquim from PBS, I think he will be rewarded. He might be a senior DCM. Then we will have one DCM. And then just for context, I think the Ben Chong you're mentioning is the adun for Tanjung Kapo in Kudat, kan? Yeah, so it's a non-Chinese majority seat. Yes. But you reckon my friend Jamawi is in for ministerial position? Interesting, kan? Kalau ada phone call from Seberang, maybe. Dia satu-satunya wakil daripada harapan, kena bagi muka lah. And maybe one last thing from me. Philip. Harapan lah TV kami ni sudah. So is anyone from APCO going to come back into cabinet at the federal level after the cabinet reshuffle? I forgot. The maybe possible another DCM, possible DCM might be Dato' Iwan. Iwan. Yeah. Because so he has been So maybe Madias may come back as a minister? That's the thing, and I don't think APCO with 3 seats can get 2 minister. No, minister at the federal level. Ken Meng means DCM, and then one minister, the cabinet, federal cabinet. Technically, no, because I think they left Pakatan Harapan. So I don't think Pampa. Yeah, I don't think PM is Meng. Okay. Philip, last one from me. Tadi Philip dah bagi bayangan sedikit. Masa saya di Sabah, perkara ni pun saya dengar. Because apparently, Tuan punya badan sendiri pernah cakap bahawa dia tidak berhasrat untuk berkhidmat selama sepenuh penggal ini. And of course, saya maksudkan Datuk Seri Panglima Haji G. Dan beliau telah menyatakan bahawa ini adalah swan song. He wants to go out on a high, menang dan menyediakan peralihan dalam tempoh masa penggal DUN yang baru ini. Are you hearing the same? And if so, adakah peralihan itu akan pergi kepada generasi yang lebih muda ataupun peralihan itu akan pergi kepada the obvious candidate lah, which is Datuk Seri Masidi? Okay, I think it's known among the circle that I think CM has said that he will step down earlier for a smooth transition. Maybe that's 2 years or 3 years. And at the moment, the likely person is Masidi. But Masidi is older than Haji G, yeah? So that's interesting. And then when you look at the Pelapis, yeah, they have interesting people. Ada juga interesting people that is that might bring Sabah forward. Yeah, and you think that Datuk Seri Haji G akan menguji, will be testing some of these younger guys over the next 2-3 years sebagai menteri dan sebagainya? Because if I was him, I'd be doing that, bagi jawatan, tengok how they do, because they are probably young still, not as much experience as the likes of Masidi, tapi nak tengoklah sama ada dia boleh buat, because ada juga yang saya nampak CM material tetapi mereka sedang berada di federal. Contoh Armizan, Hilmi, Shah Hilmi sendiri yang pernah menjadi DCM. Tetapi mungkin the peralihan, like I said lah, dia tak akan terus kepada generasi mereka, who they are my counterparts, I mean my peers, but it will land towards more towards Haji G punya peers first, as in Masidi lah. But yeah, that's the thing. You mentioned Armizan. Armizan is also seen as, but the more we talk about this, it will be bad for Armizan. So
If you like Amazon, don't talk. Yeah. You know what happened, kan? They will chop you once you become what? But Al-Mizani he's in a tricky position. He won it under GRS and he cannot join PGRS. So he at the moment he's also not a state assemblyman. Betul. So how do they do that? Maybe his uncle in Kawang has to step down, then he contests, and then Shaharmi, I think his opportunity is gone because he did not contest. Ya, betul. And dia buat keputusan untuk tidak bertanding sebab mungkin ada legal ramification. Yeah. Okay. Anything else for Philip? No, that's it. Thank you very much for all your insights. Terima kasih. Terima kasih Philip. Thank you. Terima kasih. Okay. Thanks. All the best. Okay, thanks. Selamat kembali ke episod 181 khas Perbincangkan Pilihan Raya Negeri Sabah. Kita dah selesai 2 segmen. Segmen pertama kita bincang top level numbers. Segmen kedua kita bersama dengan senior journalist Philip Golinggai. Sekarang ni kita segmen terakhir, kita nak wrap up the show. Ya, Ken Ming ada soalan untuk saya. Ya, sebelum kepada peringkat yang terakhir, saya nak tanya KJ dari segi peribadi. What is your calculus or consideration bila ada orang ajak pergi kempen di Sabah, nak pergi ke kerusi mana? Kerana apabila saya perhatikan IG KJ, ada pergi ke kerusi seperti N9 Tempasuk, Muhammad Asad bin Bistari, sebelum ni UMNO, sekarang menang di bawah GRS. N24 Tanjung Keramat, Muhammad Arsyad bin Bistari, sebelum ni UMNO juga. Tanjung Keramat is Nur Alfi. Nur Alfi, okay. Ya, juga menang di bawah GRS, melalap tadi dah bincang Bonggawan, Sindumin. So Bonggawan, Sindumin tak menang. So how do you make the calculus nak pergi ke kerusi mana? Saya pergi ke 5 tempat dan semua 5 tempat ini ada calon ataupun ada orang yang rapat dengan saya. Bukan sekadar kenalan politik, tetapi sahabat saya, my personal friend lah, like you. I wouldn't say you are a political acquaintance. I would say that you are a personal friend. So saya So saya masih lagi tidak ada parti. So saya bebas untuk pergi. Unfortunately, parti lain sama ada tak ada calon yang saya kenal ataupun tak jemput saya. Tetapi mereka semua jemput saya. Okay, let's talk about Hafiz. Hafiz saya pergi. Saya kenal Hafiz sejak dia umur 13 tahun. And later he became my Ketua Pemuda Negeri Sabah, Hafiz Tun Musa. Saya sekolah asrama bersama dengan beliau. So I've known him for a long time. That's why I went. And he needed help in Sindumin. Dia kalah akhirnya 300 undi saja. Very close. So saya pergi sebab itu. Lepas tu saya pergi Malalap, tempat Jamawi. Sebab Jamawi ketua penerangan saya. Ketua penerangan pemuda UMNO saya waktu saya ketua pemuda. So I know that he can work. And he has lost in Parliament Tenem. He has lost in Malalap before. He only won once di Kemabong. So, but dia daripada Malalap. And he was desperate for this last chance lah. So I really wanted to go and do whatever lah. I don't know if I had any effect, ada kesan ke tidak, saya tak tahu. But I helped him. Lepas itu saya pergi Bonggawan. That was a tough one sebab Muhammad Alamin lawan dengan Tan Sri Hanifah. I also know Tan Sri Hanifah. I also know Firdaus, his son, is very good friends of mine. Tetapi Muhammad Alamin asked me to go. Mo is a very good friend. Dan saya pun ingat kalau saya tak pergi Barisan Nasional, saya dah pergi 2 Pakatan Harapan. If I tak pergi langsung Barisan Nasional, akan ada masalah sikit. The next day saya pergi ke Tempasuk, tempat Datuk Arsyad penyandang. You know, Ken Meng, sejak saya dibuang daripada politik, ramai yang dah tak layan saya. Tetapi setiap kali saya pergi Sabah, sejak 2-3 tahun yang lepas ni, Arsyad is always there. So, I thought I should be there with him lah. And then, Tanjung Keramat, Shah Alfi, saya tak kenal sangat, tetapi his brother, Shah Helmi, former DCM and current Ahli Parlimen Pertatan, is one of my best Sabah friends. So, I went for him and of course for his brother lah. So, 3 daripada 5 tu menang. Saya kata ratio tu agak baik lah. 60%. Better than BN. Better than PH. Yeah, so that was the calculus. So dan bila saya tengok jawapan daripada Datuk Seri Zahid
press pun cuba cucuk dia lah. KJ datang campaign untuk BN tapi campaign untuk GRS dan PH juga. Saya berterima kasih kepada Zahid sebab dia kata no KJ datang sebab dia datang personal capacity, dia tak ada parti pun, dan it's right to campaign for friends. So I was thankful for that answer. Nampak macam hubungan di antara Datuk Zahid dan KJ sekarang lebih baik. naik macam roket lah. Okay. Ke bulan. Okay. Yeah. Maybe to wrap up, we can talk about apakah implikasi kepada isu politik yang lain seperti kestabilan kerajaan pusat. I think that one is. Yeah. You see, Kian Meng, I think kita banyak perhati sejak hari Sabtu, malam Ahad, saya nampak the deafening silence, relative silence from PH leaders lah. Of course ada customary statement daripada Anwar, daripada Anthony, daripada Izzah dengan Saifuddin. Tetapi saya rasa this is an extremely rude wake up call for them. Dan walaupun saya rasa let's not get carried away and try to transpose the results to PRU, but everyone's like smelling blood right now lah. This is a PH yang sekarang ni tempang, bleeding and in the corner. Went from the high of ASEAN Summit. Yes. Now very much a cornered, wounded animal. And I think PMX will be analysing the next few months who are his true friends. Yeah, because he's wounded. PH is wounded. No matter how you look at it, PH is wounded. How will he recover? I think saya nampak bahawa dia kena, bukan dia, PH kena buat sesuatu dan kena buat comeback full of humility lah. I think you have to acknowledge your weaknesses. You have to acknowledge the concerns, pandangan yang dibuat dan diutarakan sewaktu pilihan raya negeri Sabah ini, and stop sweeping it under the carpet. Saya nampak PH isu sakau, isu dan PH punya strategi counter apabila mereka terima kritikan selama ini adalah you lagi teruk daripada kita. And I don't think that's going to cut it anymore. Well, Sabah has shown memang tak. You cannot say you lagi teruk daripada kita. 1MDB sakau. Kalau you rasa kita you lagi teruk. I think they have to say, look, we realize that we've taken you for a ride and we're going to go back to what we represent, which is reform. Okay. Bagi saya kekhawatiran saya ialah mungkin ada sebahagian daripada pemimpin PH akan kata, okay, ini adalah isu yang unik kepada Sabah. Jadi mungkin di Semenanjung ni kita masih ada ruang lagi untuk buat apa yang kita telah buat. Mungkin rekod kita semenjak 3 tahun ni adalah mencukupi untuk kita pergi berkempen tahun 2026 ataupun more likely 2027, maybe towards the end of the term. We have seen a little bit of that, maybe not to the same extent. Apa yang berlaku selepas PRN di Sarawak pada tahun 2021, where, for example, DAP went from many seats to just 2 seats, and there was not enough self-reflection. Everything was okay, buat sama seperti yang sebelum ni. And my fear is that mungkin kat PRN Sarawak, PH iaitu DAP bersama dengan PKR mungkin akan mengalami kekalahan yang lebih teruk seperti apa yang berlaku di Sabah. Is that possible? It is possible. It is possible, dan saya rasa Datuk Seri Zahid pun sedang fikir sama ada formula untuk pilihan raya adalah PHBN sekarang. Saya rasa War Room UMNO Barisan Nasional sedang cuba menghadam dan mengupas angka-angka daripada sini dan cuba memikirkan apakah permutation yang terbaik untuk BN. Mungkin MSCA dan juga MIC pun ada sedikit. So yeah, sure. Dan I'm sure selepas ini, I'm sure PN is already knocking on the BN door.
Wouldn't you think so? Yes. Wouldn't you think PN is knocking on the BN door saying that, if GRS teamed up dengan BN, we would have romped home already in Sabah. Imagine the same thing for PRU. Tapi untuk PN ni, siapa yang mengetuk pintu tu, Tan Sri Muhyiddin ke ataupun Hamzah ke ataupun Azmin, saya pun tak pasti macam tu. Itu soalan yang bagus. Tetapi buat masa ni, I don't think it matters who's knocking. Okay. But I think there's a knock. There's a knock lah. Mungkin ada beberapa orang yang ketuk lama. Yeah. Knock, who's there, right? Okay. Satu lagi soalan. What were Rafizi Ramli and Puak PKR yang mungkin tak begitu happy dengan apa yang prestasi PMX dalam PKR dan juga dalam sudah pasti dia kalau dalam bahasa Jerman dia Schadenfreude lah. I mean, glee in other people's misfortune. Dia seronok sebab dia punya musuh atau seteru dia kalah ataupun mengalami kesusahan. But unless you are planning some sort of third wave thing dan meninggalkan keadilan, saya rasa you shouldn't be too happy with the situation lah, because this is ultimately kapal juga. So kena fikir soal sama ada ini akan menyebabkan satu reconciliation ataupun tidak. Okay, mungkin reconciliation akan berlaku, tetapi saya rasa we both know Rafizi quite well. Degil sikit. Is there a possibility whereby kalau Rafizi ataupun ahli parlimen sekarang yang close dengan dia seperti Wang Chen dan Rozia dan sebagainya, mereka tidak dibagi kerusi pada PRU kan yang akan datang ni, will they consider leaving and then contesting as a third force? Could be. Okay, interesting. Yeah. Yang mungkin last kali saya nak tanya, adakah situasi yang berlaku di Sabah ni ada apa-apa efek berkenaan dengan status KJ sebagai seorang yang bebas? Will it influence you in any way to explore different options moving forward? Macam tu lah. Macam ni lah Kiameng, saya tak boleh ignore apa yang berlaku dekat Sabah. Sebab Sabah ini memberi sedikit gambaran tentang mood rakyat, ya. Tetapi saya rasa ia hanya salah satu faktor untuk saya pertimbangkan my next steps lah. Yeah. Jadi you will also be observing the rombakan kabinet dengan teliti. Yeah, of course. Saya rasa hari ni episod ini akan terbit pada 1 bulan. Esok Zafrul dah kena keluar daripada MITI. 3rd of December, I think. Lusa hari Rabu dia akan keluar daripada MITI. So ada 4 kekosongan: ekonomi, alam sekitar, Iwan pembangunan pesawat, dan MITI. So saya rasa saya pandangan saya lah Kian Meng, saya rasa PMX tidak akan buat rombakan pengisian kosong. Dia akan buat rombakan yang dia akan ambil peluang ini untuk buat rombakan yang berskala medium lah. Mungkin ada juga menteri yang lain bukan hanya mengisi kekosongan, but I think he will shuffle the deck a bit. Any ideas in terms of kementerian yang lain yang mungkin I think you and I know one kementerian that pendidikan mungkin. The only thing is dengan pendidikan adalah siapa? Not just siapa, tetapi perkiraan politik. Sebab penyandangnya adalah ketua wanita keadilan. Bukan heavyweight dari segi personality, tapi heavyweight dari segi jawatan. So that's something that I think PM sedang fikirkan lah, grappling with. Okay. So last hypothetical lah, kalau PMX panggil KJ, don't ask me that. Don't ask me that. Okay. United just scored. Don't ask me that. Okay. Final words from me lah. Okay. Ini adalah reflection yang lebih personal. Mungkin nasihat ataupun pedoman saya kepada mereka yang telah menang dan juga kalah di PRN di Sabah. Ada 3 macam cabaran lah saya rasa.
Dan saya mengulas dengan bahasa Inggeris. Lepas tu saya akan buat penterjemahan dalam bahasa Melayu. Pedoman yang pertama ialah, ataupun cabaran yang pertama ialah, a test of character for a politician who has won power is to see if that person will use that power for public good or for personal gain. Setuju. Right? Itu cabaran yang pertama. Cabaran yang pertama, test of character dalam bahasa Melayu tu panggil apa? Ujian akhlak ataupun ujian akhlak. Ujian akhlak. Okey. Cabaran yang pertama, ujian akhlak untuk seorang ahli politik ialah selepas memenangi kuasa, sama ada ahli politik ini akan menggunakan kuasa itu untuk kepentingan awam atau untuk kepentingan pribadi. Saya rasa ini adalah cabaran untuk mereka yang akan membentuk kerajaan di Sabah dan menyandang jawatan yang penting. Second challenge, a test of character for a politician who has lost power and position. Ini untuk mereka yang kalah, and who wants to come back into power is to see if that person can continue to contribute to society in other value-adding ways. Okay, dalam bahasa Melayu, cabaran yang kedua ialah ujian akhlak bagi seorang ahli politik yang telah kehilangan kuasa dan kedudukan dan yang ingin kembali berkuasa ialah untuk melihat sama ada orang ni boleh terus menyumbang kepada masyarakat dengan cara tambah nilai ataupun cara unik yang lain. Itu adalah cabaran yang kedua. Cabaran yang ketiga, a test of character for a politician who has lost power and position and does not want to come back into power. Ni mungkin lebih untuk Syaril dan mereka di Sabah. Is to find the personal motivation to come back into power to serve the public interest. Ya, cabaran yang ketiga, ujian akhlak bagi seorang ahli politik yang telah kehilangan kuasa dan kedudukan dan tidak mahu kembali berkuasa adalah untuk mencari motivasi peribadi untuk cuba kembali berkuasa demi kepentingan awam. So, advice yang saya harap mungkin ada relevan kepada mereka di Sabah dan juga mungkin di tempat lain juga. Ya, terima kasih. You're a bit of a fortune cookie today. Ya. Terima kasih atas nasihat tersebut. Saya akan menghadam, teliti dan menghadap nasihat tersebut. Memang nasihat yang terbaik lah. Dan harap Syari jugalah kalau dia. Dan Ken Meng juga. Okey. Ya, saya juga akan tanya Ken Meng juga. Fikir nasihat saya sendiri. Saya nak mengakhiri episod ini dengan mengatakan satu benda. Pilihan raya negeri Sabah yang ke-17 ini adalah pilihan raya yang bersejarah. Kenapa? Kerana pada PRN ke-17 ini, Sabah telah berjaya memisahkan negeri Sabah daripada pengaruh politik secara langsung parti-parti Semenanjung. They have broken or they have cut the political umbilical cord once and for all. Sebelum ini tidak, sebab pilihan raya negeri yang ke-16 yang menang masih lagi menang atas nama coalition daripada national. This is the GRS moment for Sabah lah. Apa yang GRS berjaya buat di Sarawak, this is the GRS moment this is the GPS moment. This is the GPS moment for Sabah. Apa yang GPS berjaya buat di Sarawak, this is the GPS moment for Sabah, in which both GRS and Warisan have cut the umbilical cord to say, okay, kita kawan, kita boleh bincang, tetapi kita tidak ikut rentak daripada mana-mana parti atau pemimpin daripada pusat. Dan sebagai orang daripada Semenanjung, saya tabik sebab you have made it plain, loud and clear. This is something that we must respect from now on. Dan kalau ada siapa-siapa yang ada cita-cita nak naik ke puncak kuasa politik di Malaysia, dia kena ada pendirian yang menghormati bahawa this is going to be it for now. That Sabah and Sarawak have cut the umbilical cord. We will talk to you, but we will talk to you as equals. And you will talk to us as equal. Sorry, Philip. Philip's still around. He's yes, Philip. Sorry. Nak tambah sikit, Philip. Can I say something to what KJ said? Yep. If it's really a GPS moment, then this current government
is a GRS Warisan government, meaning it has 60 plus seats and it's truly a local coalition. But at the moment, no, because GRS is half of it and the other side, the other local party is at the other side. So not really a GPS moment. Fair point, Philip. Fair point in the sense that GPS ada kesatuan monopoli yang lebih besar, tetapi a GPS moment in the sense that the message has been sent that it is about the local parties, dan maybe plant the seed for a bigger coalition between GRS and Warisan in the future apabila dah tak ada personal rivalry between all these individuals lah. I mean, that's what Sabahans can see now. So, tahniah kepada pengundi di Sabah. Message received loud and clear. Dan saya, Kian Ming, Syaril, semua yang ada di Keluar Sekejap harap bahawa segala harapan, cita-cita dan juga janji yang telah pun diberi kepada anda semua akan menjadi realiti dan akan ditunaikan demi Sabah. Selamat maju jaya Sabah. Okay, thank you.